Sempena perayaan di Pahvali, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyeru rakyat menyemai perpaduan, menyantuni mereka yang memerlukan dan memperteguh semangat kekitaan yang menjadi asas kekuatan negara. Perdana Menteri turut mengadakan kunjungan ke kediaman Menteri Digital Gobin Sindio sempena sambutan itu. Perusahaan kecil dan sederhana diperkasa melalui pelbagai inisiatif termasuk jaminan tambahan, kemudahan pembiayaan serta sokongan bagi memperkukuh inovasi dan pendigitalan. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, langkah ini penting bagi memastikan Malaysia mencapai aspirasinya untuk kekal sebagai hak pelaburan yang diyakini di rantau ini. 1.5 bilion ringgit diluruskan bagi pembinaan tembok keselamatan di sepadan Malaysia Thailand di Kelantan. Tembok keselamatan akan dibina itu bukan sahaja berperanan mengekang kegiatan penyeludupan dan jenayah letas padan tetapi juga berfungsi sebagai benteng banjir. Kerajaan Madani mencapai kemajuan dalam menyelesaikan isu berkaitan Perjanjian Malaysia 1963 bagi Sabah dengan 13 tuntutan telah diselesaikan. Antaranya penyerahan kuasa kawal selia bekalan elektrik pengiktirafan Jabatan Teknikal Sabah seperti JKR dan JPS sebagai Jabatan Teknikal Rasmi Mestuan dan Wakil Sabah dilantik dalam lembaga hasil dalam negeri. Pemberian khas Mestuan pada Sabah dinaikkan Kerajaan Madani sebanyak dua kali ganda kepada RM600 juta ringgit pada 2025 menjadikannya kadar tertinggi pernah direkodkan setakat ini. Kadar dan faedah kompaun saman trafik antara JPJ dan polis diselaras bermula 1 Januari 2026. Keputusan itu dibuat selepas kerajaan mendapati perbezaan kadar kompaun antara JPJ dan PDRM menibulkan kekeliruan dalam pelaksanaan undang-undang. Kerajaan mencadang menghadkan pendaftaran maksimum 2 kasim Prabayar bagi setiap pengguna tempatan, bagi setiap syarikat telekomunikasi. Manakala warga asing hanya dibenarkan dua kasim secara keseluruhan tanpa mengira penyedia perkhidmatan. Langkah itu bagi membendung penyalahgunaan kad SIM untuk tujuan penipuan, ugutan serta pendaftaran palsu akaun media sosial yang semakin berleluasa melalui penggunaan identiti palsu. 192 kes siwalah didaftarkan di bahagian sokongan keluarga BSK, Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia JKSM dengan 26 kes, berjaya diselesaikan melalui pembukuan akaun bank milik penghutang penghakiman. Malaysia perkukuh strategi perdagangan negara dengan meneroka ke pasaran baharu menerusi platform seperti BRICS selain mengekalkan kerjasama sedia ada di rantau ini. Perkara ini dinyatakan oleh Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim selepas mesyuarat dua hala bersama Presiden Afrika Selatan, Matabila Syedin Ramaphosa. Di samping itu, Malaysia dan Brazil berhasrat untuk kukuh kerjasama antara dua-dua negara dengan tumpuan terhadap bidang perdagangan, tenaga, penyelidikan saintifik dan pembangunan manusia. ASEAN di bawah kepengurusan Malaysia pada 2025 berjaya mengiktiraf Timor Leste sebagai negara anggota Blok Rantau Kenaan yang ke-11. Penyertaan itu merupakan peluasan pertama ASEAN dalam tempoh 26 tahun dimutamadkan melalui penanda tanganan deklarasi kemasukan timor Leste ke dalam ASEAN semasa majlis perasmian sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan. Kehadiran Presiden Amerika Syarikat Donald Trump ke sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan perkukuh perhubungan ASEAN dan Amerika Syarikat. Ini selepas Thailand dan Kemboja berjaya menandatangani perjanjian damai disaksikan Datuk Si Anwar dan Trump yang disebut Perjanjian Damai KL sebagai langkah rasmi untuk menamatkan pertikaian dan memulihkan keamanan di kawasan sepadan yang menjadi pertikaian kedua-dua negara itu.